4 gambar yang boring dijadikan video yang menarik. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Ni adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Sorry lah guys, lama tak buat video ni. Hopefully lah lepas ni saya free sikit, saya akan buat lebih banyak video tutorials untuk you guys lah. Okay, so kalau you all tengok dia punya introduction, macam mana kita nak buat kalau kita ada video atau kalau kita ada gambar yang macam boring lah, yang tak menarik, tapi kita nak buat video yang macam, we call it macam ada wow ada wow factor kan. Okay, so hari ni saya nak share kepada you all adalah berkenaan dengan satu 3D effect yang diperkenalkan oleh aplikasi CapCut. Alright guys, so seperti biasa, mula-mula pergi ke aplikasi CapCut. Kita klik pada aplikasi CapCut, lepas tu kita nak akan create a new project. So kita klik pada butang plus, iaitu klik a new project. Lepas tu you all diberi pilihan lah untuk membuat, we call it sebagai 3D zoom effect ni, you all perlu menggunakan gambar. Kita boleh buat untuk gambar, so klik pada butang photos. So you all need to import apa, we call it sebagai beberapa gambar lah. So saya akan ambil 1, 2, 3, 4. Saya akan ambil 4 keping gambar. Lepas tu kita klik pada butang add. Alright, so once dah ada dah, you all boleh tengok ni adalah, we call it sebagai aesthetic image lah, sebab gambar tu kan, macam mana kita nak buat dia punya gambar dia lagi alive lah. So this is the first picture, second picture, third picture lah, dengan kita punya fourth picture lah. Okay, so selepas tu kita klik pada butang gambar tu, lepas tu kita tolak, kita scroll ke belah kanan, perasan tak ada icon, we call it sebagai style. Kita klik pada butang style, lepas tu you tengok yang depan sekali tu adalah, we call it sebagai effect 3D zoom photo. 3D zoom photo, lepas tu kita klik pada butang 3D zoom photo, lepas tu kita klik pada butang right. So what aplikasi CapCut akan buat adalah dia menggunakan AI teknologi, dia analyze dia punya gambar tu, lepas tu dia akan buat, we call it sebagai, dia akan crop lah dia punya gambar, lepas tu dia akan buat effect macam zoom effect. So sebelum ni saya pernah buat this type of effect menggunakan cara yang manual, memang mengambil masa yang sangat lama. So once dah siap dah, you all boleh tengok dia punya effect dia, saya akan buat secara slow je, you all tengok lah dia punya effect dia, nampak style lah. So kadang-kadang dia punya effect dia jadi, kadang-kadang tak jadi lah, you kena tengok hit and miss lah. So kalau you guys nak menggunakan the effect tu, okay, jangan menggunakan duration yang lama lah. Kalau you pakai duration yang pendek, dia tak nampak sangat lah, they call it macam dia punya flaw lah, of the effect lah. So ni yang gambar yang pertama, lepas tu saya akan buat the same thing untuk gambar yang kedua. Sama juga, kita klik pada butang style, kita klik, lepas tu kita tekan right. Alright, saya tengok yang second punya picture dah okay dah, dah cantik dah. Yang third picture saya akan buat juga yang sama. Alright, third picture pun dah ada dia punya effect. Lepas tu gambar yang last kali saya akan masukkan dia punya style. Okay, lepas tu kita klik pada butang right. Okay, so you all dah nampak dah. Okay, so perasan tak kadang-kadang kalau you tengok dia punya video semua, sebab yang ni gambar saya shoot dalam gambar kotak. Okay, so kalau yang perasan yang last ni gambar tu, dia macam memanjangkan vertikal kan. So katakan kalau you all nak, we call it sebagai resize lah, kalau you all nak resize pun boleh lah, tetapi kemungkinan tinggi dia punya, what do you call it, dia punya gambar tu akan pecah sikit lah. Okay, so semua dah cantik dah. So what I did was, yang belah terakhir tu, the last step tu, I akan masukkan, we call it sebagai a bit of transition lah, saya akan masukkan. So kalau you all nak masuk dia punya transition dia, kita klik pada yang kotak tu, yang ada negatif, bukan negatif lah, dia punya kotak yang ada line tu, antara the first clip dengan second clip. Yang tu di call it sebagai dia punya transition. So transition tu terpulang pada you guys nak ambil effect mana ke. Saya suka yang ambil effect, we call it sebagai camera. Camera tu macam camera punya effect lah. So terpulang pada you all lah, you all nak ambil daripada kanan ke kiri ke, nak zoom up ke zoom down ke, it's up to you lah. Kalau you nak buat macam seamless punya effect ke, mungkin yang pertama saya buat macam ni, yang kedua saya ambil contoh what's this, macam ni lah, macam-macam je punya effect ni. Okay, alright, lepas tu yang last kali saya akan ambil macam mana, kita ambil daripada atas ke bawah. Okay, so once dah okay dah everything, kita klik pada butang right. Okay, lepas tu saya akan play balik dia punya video. Lepas tu kita klik pada butang play. Okay. Nampak tak? Style lah gambar dia. Stylo lah. So once you all dah siap dah, you all tengok dia punya gambar tu, katakan kalau you all nak masukkan lagu pun boleh, you all boleh klik pada butang add audio. Lepas tu kita klik pada butang sound. Lepas tu you all boleh pilih lah mana-mana lagu yang terdapat dalam, we call it sebagai dalam CapCut lah. Okay, so once you all dah siap dah, you all dah tengok everything is all okay. Lepas tu cara kita nak export, kita klik pada butang yang ada arrow tu, yang kat atas tu, yang paling kanan sekali tu, kita klik pada butang berkenaan. Dia rasa exporting kita kena tunggu dulu. Okay, depends on dia punya berapa lama dia punya video, banyak gambar, efek yang kita letak lah.
So once you all dah export dah dia punya video tu, terpulang pada you guys, you all nak share terus ke dalam TikTok ke, dalam WhatsApp ke, Facebook, social media you guys, atau you all boleh klik pada butang dan untuk simpan dalam your gallery. Alright guys, so this is just some of the effects that I just nak share kepada you guys lah. So kalau you all ada macam gambar-gambar yang macam static yang you rasa macam boring kan, lepas tu nak buat sikit video ke, nak bagi nampak live sikit, atau you all nak bagi you punya social media nampak live kan, sebab kadang-kadang nowadays kan, bukan kadang-kadang lah, sebab nowadays kan ramai orang suka tengok video lah, dia lebih daripada video daripada gambar. So kadang-kadang bila kita shoot gambar yang cantik, lepas tu kita fikir macam mana I nak bagi gambar tu lebih interaktif lah, macam menjadi lagi pop lah kan. So you all boleh menggunakan effect, we call it sebagai 3D zoom effect dalam CapCut. Alright guys, so itu sajalah video tutorial kita pada hari ini. So seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya, dan juga komen pada video di bawah. We'll see you in the next tutorial. Thanks guys. Zoom. Zoom.